Hi, welcome back to my channel on another episode of Yasmin Yummies. And today we're gonna make cottage pie. Jangan asal cakap BI. Okay, so kita nak buat cottage pie ni untuk adik-adik bawa bekal pergi sekolah. So kita masukkan dalam bekas kecil-kecil ni, senanglah untuk diorang bawa bekal. Okay, so untuk buat mashed potato, kita akan perlu potato, butter, black pepper, dan juga sedikit garam dan susu, few spoon je. Okay, lepas tu untuk buat isi dia pula, kita kurang daging kisar. Lepas tu butter juga dan bawang sikit, nanti kita dadukan. Dan alamak, lupa benda paling penting, which is sos prego. Kita instant saja, and daun sup nanti kita cincang. And of course cheese, sebab kita Melayu. So of course kentang tu kena rebus dulu, potong dadu bagi senang lembut. Lepas tu kita toastkan dia. Saya malas nak toast, so saya angkut macam tu je. Okay, masukkan dalam bekas ni supaya kita akan mashkan dia dekat dalam besen ni. Apa benda tak nama dia. Yes, like that. Okay, dah toastkan semua, dah kering semua, bahan dah panas. Masa tu kita terus masukkan butter. Tak tahulah apa banyak, aku rasa cukup rasa. Lepas tu masukkanlah semua Italian herb ni, masuk campak je, rosemary, basil, parsley. Okay, campur je ikut sedap rasa, nak banyak ke nak sikit. Sikit lagi. Lepas tu susu ni kalau ikut resepi 4 ke 5 sudu, tapi ikut cukup rasa jugalah. Lepas tu mashkan dia sampai lunyai macam ni. Now kita akan buat daging dia pula, dia punya inti lah. Okay, cairkan butter, tumiskan bawang, potong dadu. Okay, bagi dia naik bau, naik rasa, baru kita masukkan daging. Gau-gau sikit, bagi daging separuh masak, baru kita masukkan sos prego. Senang kan? Mudah kan? Okay, kita tunggu dia masak, tunggu dia mendidih, kering-kering sikit, baru masukkan daun dia. Daun sup tadilah dah cincang tu. Tunggulah sikit, dah kering macam gitu, barulah kita boleh masak lah basically. Masukkan dalam 3 bekas ni. Satu untuk adik-adik saya lah semuanya. Susun, masukkan dia tu, bagi rata semua. Okay, susu inti dia dulu. Lepas tu baru masukkan mashed potato tu lah. Kita masukkan, bagi susun, kasih rata. Lepas tu buatlah bentuk-bentuk sikit, kreativiti. Saya ni tak adalah kreatif mana, buat ikut sedap je lah. Ni konon nak buat je cantik, rupanya lunyai jadinya. Kemudian barulah kita letakkan cheese. Ni pun tak tahulah cheese apa ni, ambil je paling murah dekat apa kabinet tu. Taruhlah, ikutlah nak banyak mana, nak banyak, nak sikit, nak susu cantik, nak tabur je. Ikutlah sedap mulut tu ya. So basically separuh siap, ginilah jadi dia lapisan dia. Okay, lepas tu dua ni kita tutup untuk adik-adik diorang akan bake before diorang pergi sekolah esok lah. Yang ni untuk diri saya sendiri punya. Kita bake dulu lah, kita rasa. So bakar, masukkan dalam oven lebih kurang dalam 30 minit je. Kau nak pergi mana setan, 30 minit je. Okay, lepas tu suhu dia 180 darjah. Okay, dah. Gitu, ni overcook ni sebab tadi terletak 60 padahal patutnya 30 je. Lepas tu jadilah dia gini, golden golden brownish. Sedap gitu. You can hear it but it's sizzling. Yes, look at that beauty. Yums. Tak sabar nak makan, cepatlah perempuan ni zoom zoom pula. Masya Allah, enak banget, sungguh enak. Yum yum. Okay, thank you for watching. Kalau nak cuba, bye bye.